Welcome back to Dear Sister Channel. So, okay. Mungkin hari ni korang macam kenapa Fina pakai tudung bawah? Kenapa dia pakai tudung short? Nampak cantik ke? Sebelum ni dia mesti pakai tudung sarung. So, mungkin korang macam bosan. So, dia decide to tukar dia punya setiap hari kalau kita orang dia punya style. So, dia decide untuk tukar dia punya style jadi macam ni. So, biasa korang nampak Fina tak pakai tudung, kadang-kadang pakai tudung. Kita nak jumpa. Sekarang Fina dah pakai tudung cantik. Okay, so hari ni kita buat whisper challenge. Sebab ada orang request. Ting. Kat sini. So, sebelum tu jangan lupa subscribe, like, share, comment and click button. Oh! And then, this is the headphone. So, dia dah kata whisper challenge. So, whisper kita wajib headphone. Ada headphone. Wajib ada headphone ataupun earphone. Okay, so jom kita mula. So first, game dia seorang tiga orang. And seorang tiga orang. Seorang tiga soalan. Seorang tiga soalan. Lepas tu, orang tu menang tiga-tiga, dia menang lah. Hadiah. Tak ada hadiah. Kita ingat kita banyak duit untuk nak beli hadiah macam-macam. Menipu kan. Okay, so first, awesome. And then orang yang menang tu gerak dulu. Kaki-kaki. Okay, awesome. Dia menang, dia gerak. Dia gerak dulu. Kalau kena awak macam tu, kena gerak tu. Nak pasal aku kat mana? Ya Allah! Okay guys, so Fina dah sampai dengan handphone Mama yang ada gambar kita orang. What? Okay. Soalan yang pertama Fina. Terlepas sikit. Korang dah ke depan. Okay, dah. Korang ready tak? Boy. Kakak. Gemuk. Buruk. Gemuk. Busuk. Gemuk. Gemuk. Okay, lagi. Lagi. Okay lah. Lagi? Hantu. When I was sunny. Hey. Uish. Gua lagi lah apa? Hantu. Fina. Hantu. Bukan. Hantu. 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 Haku. Coba. Hantu kau buat apa? Haku. Fina tanya dia jawab. Fina tanya dia jawab. Hantu kau buat apa? Hantu. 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 Hantu yang hari tu. Kak. Hantu. Fina kalau Fina tanya lagi tiga. Ada. Hantu kau buat apa? Aku ever yang Fina buat macam ni. Apa tu? Hantu. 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 Kau dah bahasa Inggeris lembu apa? Kau dah persepis. Kau buat apa? Kau buat. What apa? Buat apa? Buat apa? Ha! Ha! Yes. Fina pula. No, take me far.
Belum. Mana pula? I got no other place to go. Okay guys. Memang lagu ni kuat gila lah. Fina nak lagu. And I was running far away. Well, we korang. Kalau Fina macam ni, rasa macam. Yep. Harus kuat ada ni. Okay. Check out. Guys, kita bagi soalan yang susah sikit. Okay. Rain. Huh? Rain. Huh? Rain. Rain. Okay. Okay. Lagi dua kan? Lagi dua kan? Kambing. Cupcake. Cupcake. Okay, last. Awak. Yang tadi yang sebab awak, Fina kata, hantu kau buat apa? Awak lama sangat syak. Awak salah satu. Lagi? Tapi kau kan dapat. Sebab Fina cakap kau kuat. Fina gemuk. Betul. Awak gemuk. Thank you. So guys, thank you. So guys, thanks for watching and don't forget to subscribe.